terdapat satu kota di negara Palestin iaitu kota Baisan atau Baishan, yang mana kota tersebut mempunyai hubungan atau kaitan yang kuat dengan umat Islam kerana kota tersebut dikenali dengan penumbuhan pokok-pokok kurma dan juga mempunyai kawasan strategik kerana berada di persimpangan Sungai Jordan dan juga Lembah Jezreel. Kota Baisan telah disebut dalam satu hadis sahih baginda Nabi SAW. Seorang sahabat Nabi bernama Tamim Ad-Dari, beliau telah terdampar di satu kepulauan dan beliau telah terjumpa dengan Al-Masih Dajjal. Lalu Dajjal telah bertanyakan berbagai-bagai soalan kepada Tamim Ad-Dari. Antara soalan yang pertama sekali Dajjal bertanya adalah, bagaimanakah keadaan pokok-pokok kurma di Baisan? Tanya Tamim Ad-Dari, apa yang kamu maksudkan? Kata Dajjal, bagaimanakah keadaan pokok-pokok kurma di Baisan? Adakah masih lagi berbuah ataupun tidak? Kata Tamim Ad-Dari, ya, masih lagi berbuah. Kata Dajjal, tunggulah satu ketika, satu saat yang mana buah-buah kurma di Baisan tidak akan lagi berbuah dan ketika itu Dajjal akan keluar. Wallahualam bisawab, kita tidak tahu keadaan sebenar, bagaimanakah keadaan buah-buah kurma di Baisan masih lagi berbuah ataupun sebaliknya. Cuma kita hanya mendengar perkhabaran-perkhabaran daripada orang dan juga daripada kajian. Kerana Israel, mereka sering menjadikan tumpuan utama dalam peperangan iaitu di kota Baisan. Disebab itulah banyak pokok-pokok, antara pokok-pokok kurma telah musnah disebabkan peperangan. Cuma pada ketika ini Israel, mereka telah menakluk kota Baisan, tetapi mereka lebih mementingkan kepada sektor pelancongan berbanding daripada sektor pertanian. Disebabkan itulah banyak pokok-pokok mereka telah tebang, mereka membuat hotel-hotel, jalanan dan juga mereka telah membuat perumahan-perumahan. Antara tempat pelancongan utama di Baisan adalah seperti di Baishan National Park, di Eucalyptus Park. Pada tahun 2015 telah mendapat satu perkhabaran daripada ICA Israel. Mereka telah memberitahu bahawa telah terjadi satu wabak, yang mana wabak ini wabak daripada hama yang mengakibatkan banyak pokok-pokok kurma di Baisan mengalami kesukaran dalam pertumbuhan buah-buah kurma dan antaranya ada yang telah mati. Kita sekarang ni telah berada di penghujung daripada dunia dan kita telah lihat banyak tanda-tanda kecil, yang mana tanda-tanda kecil itu mengingati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang bahawa kita adalah berada di penghujung. Tetapi apa yang lebih penting adalah bagaimanakah persediaan kita untuk menghadapinya. Kerana bila mana Dajjal datang, itu adalah satu ujian yang terlalu besar. Kerana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sabda dalam satu hadis, maksudnya adalah tidaklah diciptakan Nabi Adam Alaihissalam antaranya sehinggalah kepada hari kiamat tidak ada ujian yang lebih besar antara penciptaan Nabi Adam dan sehingga ke hari kiamat lebih besar daripada ujian Al-Masih Dajjal. Disebab itulah kita membuat persediaan dengan kita membaca doa daripada akhir daripada tahiyat. Antaranya adalah Allahumma inni a'udzubika min syarril Masih Dajjal. Ya Allah Tuhanku, aku mohon kepadamu ya Allah daripada ujian kejahatan Dajjal. Dan kita membaca suratul Kahfi 10 ayat awal, 10 ayat akhir di malam tiap-tiap hari Jumaat. Wallahu a'lam bissawab.